Sindiket pengedaran ganja tumpas selepas 5 individu termasuk ketua kumpulan berusia 65 tahun ditahan di Pulau Pinang dan Kedah Rabu lalu. Pemangku Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata, pihaknya turut merampas 116 ketulan mampat ganja dianggar bernilai RM302,000. Serbuan di tiga lokasi itu hasil kerjasama maklumat polis Thailand yang menahan seorang rakyat Malaysia. Di Kuala Neram, polis menahan seorang lelaki dan seorang wanita bersama 90 ketulan ganja yang disembunyikan dalam kenderaan. Serbuan kedua di Jalan Langgar, Alustar. Seorang lagi suspek lelaki dan suspek wanita ditahan. Ketua sindiket Gem Mael pula ditahan di sebuah rumah di Bukit Mertajam bersama 26 ketulan mampat dadah jenis ganja. Dan nilai rampasan ini dianggarkan bernilai RM302,000. Dan telah selain daripada itu, beberapa harta telah disita dan kita akan terus menyita harta-harta pengedar mereka ini, iaitu sebuah kerabat MyVie dan juga pelbagai barang kemas. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya. Semua suspek direman 7 hari sehingga 1 Mei ini bagi membantu siasatan.